Assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ni saya nak masak mi goreng basah. Jom tengok macam mana nak buat. Saya ada semangkuk sedang mi kuning. Satu sudu makan cili kering yang telah dikisar. Daun sawi daripada 3 atau 4 pelepah. Satu sudu makan sos tiram. Satu sudu makan kicap lemak manis. Sedikit garam dan serbuk perasa. Beberapa ekor udang dan sedikit isi dada ayam. 6 ulas bawang putih, 2 ulas bawang merah. Kedua-dua ni akan saya tumbuk. Batang sawi daripada 3 pelepah tadi. Saya juga sediakan air sebab mi ini mi goreng basah. Ni je bahan-bahan untuk menu hari ini. Jom masak. Ini bawang putih dan bawang merah yang telah ditumbuk tadi. Panaskan sedikit minyak. Tumis bawang putih dan bawang merah. Tumis sehingga naik bau dan sedikit garing. Apabila telah garing, saya masukkan cili kering kisar. Tumis bersama dengan bawang putih dan bawang merah. Apabila tumisan ni telah terbit minyak, saya masukkan isi ayam dan udang. Kemudian saya tambahkan sedikit air kerana menu ini adalah menu mi goreng basah. Memang kita kena letak air. Tapi air yang pertama ni adalah untuk melembutkan udang dan daging ayam. Apabila daging ayam dan udang masak, saya masukkan sos tiram. Seterusnya, saya tuangkan kicap lemak manis. Saya masukkan batang sawi. Dan saya tambahkan lagi sekali air. Sedikit air untuk melembutkan batang sawi. Dan untuk kita jadikan kuah mi goreng basah kita. Apabila mendidih, saya masukkan mi kuning. Dan terus saya masukkan daun sawi. Kacau ke semua bahan ini sehingga sebati dan masak.
Akhir sekali, saya masukkan serbuk perasa dan garam. Hati-hati ya, kita rasa dulu sebelum meletakkan garam. Kerana tadi sos tiram tu pun dah ada garam. Takut nanti terlampau masin, tak boleh makan pula ya. Teruskan mengacau sehingga mi ini masak. Biarkan dia mendidih dalam 1-2 minit. Dan keadaan mi kita pun memang basah. Baiklah, sekarang dah siap. Inilah rupa mi goreng basah menu saya hari ini. Kepada yang sudi menonton, terima kasih saya ucapkan. Jangan lupa like, share, komen, subscribe channel ini ya. Saya harap sudi-sudilah menonton video-video saya yang akan datang. Semoga perkongsian video ini memberi manfaat kepada semua. Terima kasih. Jumpa lagi.